Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Semasa 4 dimulakan dengan berita ini. Pengurusi Lanskap Malaysia Tun Jin Abdullah dianugerahkan ijazah kehormat Dr. Falsafah bagi Sains Kelestarian daripada Universiti Malaysia Kelantan UMK sebagai pengiktirafan kepada sumbangannya dalam bidang lanskap dan seni taman. Ijazah tersebut disampaikan pemangku Raja Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra yang berangkap Chancellor UMK. Majlis berlangsung dalam istiadat Convocation UMK ke-7 di Pengkalan Cepa, Kelantan. Seramai 2,467 graduan UMK menerima ijazah masing-masing.